Semasa 3 bersama saya Farha Fakhrazi. Perancangan fasa selanjutnya bagi pemerkasaan ekonomi yang bakal diperincikan dalam Belanjawan 2021 telah dimulakan kerajaan. Dalam kenyataan, Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Aziz memaklumkan kerajaan juga yakin langkah-langkah yang dilaksanakan melalui pakej perancangan ekonomi prihatin rakyat prihatin dan pelan jana semula ekonomi negara penjana telah menunjukkan impak positif kepada usaha-usaha pemulihan. Pasukan Kementerian Kewangan juga meneruskan siri jelajah Belanjawan 2021 ke Johor dan Pahang. Siri jelajah itu sebagai usaha mendapatkan maklum balas mengenai inisiatif pakej pemulihan ekonomi prihatin dan penjana. Kementerian Kewangan juga mengadakan sesi libat urus dengan pemain industri dan wakil daripada pelbagai sektor seperti pendidikan, farmasutikal dan usahawan wanita bagi mengumpulkan pandangan untuk merangka Belanjawan 2021. Orang ramai turut digalakkan memberi maklum balas bagi Belanjawan 2021 yang dijadual dibentangkan November ini. Cadangan boleh dikemukakan laman sesawang yang Belanjawan 2021 yang akan dibuka sehingga 15 September depan. Tengku Datuk Seri Zafrul turut memaklumkan nilai moratorium bayaran balik pinjaman institusi kewangan dianggarkan berjumlah RM74.3 bilion setakat 14 Ogos lepas. Daripada angka itu, sebanyak RM26 bilion telah dimanfaatkan oleh sektor perniagaan manakala jumlah yang dimanfaatkan oleh rakyat bernilai RM48.3 bilion. Moratorium yang berkuat kuasa pada 1 April lepas akan berakhir pada 30 September depan. Beliau juga mengingatkan mereka yang masih terjejas agar tidak menunggu sehingga saat-saat akhir untuk menghubungi institusi perbankan masing-masing bagi membincangkan sebarang permintaan melibatkan pilihan pembayaran balik berkenaan. Malah tegas beliau, sistem perbankan yang kukuh adalah penting bagi menyokong usaha pemulihan ekonomi dengan terus menyediakan akses pembiayaan kepada kalangan perniagaan dan isi rumah selain sentiasa bersedia untuk menghadapi sebarang kemungkinan dan ketidaktentuan pada masa akan datang. Selain itu, industri perbankan juga mempunyai obligasi dalam membayar keuntungan kepada tabungan deposit pelanggan. Bacaan kali kedua dan ketiga rang Undang-Undang Racun Pindaan 2019 yang dijadual berlangsung pada Sidang Dewan Rakyat ditangguh ke persidangan akan datang. Usul penangguhan dibentangkan Timbalan Menteri Kesihatan II, Dato' Aaron Ago Dagang sebelum sesi pertanyaan-pertanyaan Menteri pagi tadi. Rang undang-undang itu sepatutnya dibentang untuk bacaan kali kedua dan ketiga pada Disember tahun lepas. Namun, ditangguhkan bagi mendapatkan lebih banyak pandangan daripada pihak berkepentingan. Rang undang-undang yang dibentang untuk bacaan kali pertama pada Persidangan Dewan Rakyat 25 November tahun lepas antara lain memperkenalkan peruntukan baharu mewajibkan pengamal perubatan berdaftar mengeluarkan preskripsi jika diminta oleh pesakitnya. Ia bagi memastikan hak pesakit dijamin dengan diberi pilihan setelah selesai sesi konsultasi untuk menentukan tempat mendapatkan bekalan ubat bagi rawatannya sama ada di fasiliti perubatan itu sendiri atau di sebuah farmasi luar. Seorang bekas kaki tangan kerajaan yang dihadapkan di Mahkamah Sesyen Kuching Sarawak mengaku bersalah atas 3 tuduhan pecah amanah membabitkan baucer pembayaran hampir RM250,000. Serentak dengan pengakuan itu, Hakim Marutim Pagan kemudian menetapkan 3 September depan untuk sebutan semula kes dan jatuh hukum. Tertuduh Syaifulizan Abdul Muttalib, 48 tahun, bagaimanapun gagal mendapatkan bebas sementara tanpa ingkat jamin. Tertuduh didakwa telah melakukan pecah amanah masing-masing pada 4 April, 22 Jun dan 16 November yang kesemuanya pada tahun 2012. Sekian untuk Semasa 3, saya Farha Fakhrazi. Assalamualaikum dan salam hormat.